Assalamualaikum guys. So hari ni aku agak busy juga, banyak kerja nak buat, macam-macam hal pagi tadi. So tengah hari tadi ambil anak kat sekolah apa semua, dapat call daripada Ninja Van. Dia orang cakap ada barang untuk aku. Aku pun terfikir juga barang apa aku order eh. Bila dah sampai, aku tengok packaging dia daripada Stream Empire Holding PJ. Aku lagi jam, barang apa aku order. Selepas membuat lubang pertama ni, baru aku sedar apakah barang kat dalam ni guys. Seperti tajuk pun korang dah tahu barang apa. Tanpa buang masa, mari guys. Alamak. This is it guys. Daripada Mr. President guys. Budak baik. Ini budak baik. Ini good gang. Okay, gang baik. Yang ni good boy lah. Budak baik. Aku suka design dia. Memang nice gila. Belakang dia, kalau kita tengok, ada logo budak baik. Depan dia, kita semua budak baik. So t-shirt-t-shirt yang macam ni, dia memberi kita, apa orang cakap eh, positive aura, positive vibe. So bila kata-kata tu menjadi doa selalunya. Jadi bila kita cakap benda yang baik, maka akan jadi yang baik. Dan kalau kita selalu cakap benda buruk, maka akan jadi benda yang buruk. So macam ni, budak baik. Dan kalau kita tengok, dia ada 3 color dekat sini. Warna merah, merah tu macam worldwide. Dan lepas tu ada gambar tangan warna hijau tu. Dia, yeah, gang, budak baik. Kita semua budak baik. Okay, yang ni size L. Lepas tu dia ada hang tag lagi. Hang tag dia pun ada logo budak baik. Dekat sini adalah dia punya website budakbaik.com. Dan dia punya barcode lagi kat tangan. Kat tangan tak ada. But material, material eh, material dia baik, memang tak panas. Memang sesuai untuk bawa berjalan. Dan collar, selalunya kadang baju-baju ni collar kan, but collar dia, ini material macam ni memang takkan kembang punya. Sebab dia ada macam pengeras dekat situ. Nice lah, nice. Really nice guys. Bau kedai. Okay, kita tengok apa lagi yang kita dapat guys. Wow. Oh, nice. So ini adalah mask. Oh, baik lah. Memang betul baik. Budak baik. Oh, dia punya ni getah. Style. So dia bagi kita filter sekali guys. Sekejap, filter ni macam mana nak isi? Oh, dia kat dalam ni ada poket tau. Korang boleh letak. Kita masukkan. Masukkan dia sempoi je. But nice concept. Lawa baik. Belakang ni kita ketatkan sikit. Sini pun kita ketatkan sikit. Sign ni lawa ni. Budak baik. Ambil gambar sikit. Alright, lagi. Apa lagi ada? So filter ni kita boleh simpan satu. Next time kita boleh pakai. Ada hand sanitizer. Brand budak baik. Kill 99.9 germs. Moisturizing non-slicky. Kita nak try bau sikit. Nice. Musim-musim PKPP ni, kebersihan mesti dijaga guys. So guys, pada korang yang berminat untuk dapatkan this merchandise daripada Mr. President Joe Flizzo. Okay, ini adalah dia punya collection yang terbaru lah. Okay, design ni memang aku suka gila, lawa gila. Harga dia RM89. Okay, ni bundle lah. Bundle maksudnya dia dapat 3 ni sekali. Dapat hand sanitizer, dapat mask. Mask ni memang style gila. Lepas tu dengan t-shirt. So pada korang yang nak order, link dia ada dekat bawah. Benda-benda baik kita support guys. Lagi-lagi daripada otai hip hop kita. Idola. Pada korang yang dapatkan Good Gang, pergi kat goodgang.co. Budak baik dekat budakbaik.com. So sekarang ni aku nak sarung guys. In one, in two, in three. Aku sebenarnya dah lama tak buat magic-magic ni. Tapi tak tahulah jadi ke tak. Kita try guys. Tapi tu lah, TV ni main klip lain kan. Nanti kalau aku buat macam ni, dia dah pergi klip lain. Jadi kantoi lah kat situ. Tapi tak apa, aku cuba. In one, in two, in three. Jadi ke tak jadi?
Wow, nice ah. Selesa gila, serius. Serius. T-shirt macam ni yang kita nak. Sebab dia panjang guys, dia labuh. Kain dia sedap. Bahu ngam-ngam. Tapi sebenarnya kalau korang nak look more to hip hop, korang kena order besar sikit. Contoh macam ni L aku pakai. Maybe kalau XL tu lebih nice benda bagi aku, sebab dia lebih labuh sikit kan. So tangan dia di bawah lagi sikit, dia tak nampak ketat macam ni. But overall, daripada 10 star, aku bagi 10 star. Aku sebenarnya terkesima dengan dia punya ni, emas ni, nice lah. Ula mak, style lo memang nice guys. So kita ambil gambar dulu sikit. Yeah. So kita ambil gambar, kita upload ke Instagram, kita tag Mr. President. Aku rasa itu saja perkongsian aku hari ini. Pada korang nak dapatkan, boleh order dekat link di bawah ataupun pergi je terus kat budakbaik.com. Kita support produk local tempatan kita. Next brand yang kita nak tengok agak surprise juga. So apapun, kita stay tune. So benda ni kita boleh kategorikan dalam unboxing lah kot, ataupun unpacking, sebab dia plastik, unpacking. So kita jumpa di next video guys. Aku nak pergi layan Jufrizo jap. I would be lying if I said you wasn't by my side, but when I needed you the most I saw you running high. Oh I remember how we used to run the street, yeah. I pulled a James, came from Akron with the heat, yeah. Man I can't believe that I wasted all my energy on somebody who would turn into my enemy. But look, life is like a merry-go, cause round and round we go. Shame on me for trying to fix something that was broke. Hold up, one day we hit, one day we gone, one day we living and then the next day we don't. I get so stuck in my ways, I just don't know where to go. I guess my life is a fight and I got my back on the ropes. Oh yeah, you name it, I tried it. I went from pimping to pining, could keep my mama from crying. My youth was absolute godless and I was, whoa. Round and round we go, grow with some kinfo that we don't hit on no more. Lately I've been grinding, it feel like I'm on a roll. Still can't be myself if I keep putting on a show.